Hello guys, welcome back to my channel. Ini ke buisuni blog kami nang naik tu ni. Semua mesti faham ni hormat ya rob. Nang naik tu ni jenis blog. Azang by zoom sama ke? Azang zoom sama. Nang nak pun naik tu ni light oke di. Oh,
रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। रुको जरा, सबर करो। To